Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Malisa Yohanis dalam Dunia 11 Pagi. Perang kini sudah tamat dan semua musuh dan pihak lawan dimaafkan. Demikian dinyatakan jurucakap Taliban Zabihullah Mujahid dalam sidang media pertama selepas merampas kuasa dari kerajaan Afghanistan. Beliau berjanji untuk tidak membalas dendam. Taliban turut memberikan jaminan keselamatan kepada penduduk selain menyatakan komitmen untuk menghormati hak-hak asasi kemanusiaan termasuk hak wanita selari dengan syariat Islam. Ia termasuk memberi kebenaran wanita untuk bekerja. Malah pemakaian burka juga tidak lagi diwajibkan sekadar perlu memakai hijab. Taliban turut menyatakan kesediaan untuk menjalin hubungan diplomatik dengan negara luar sambil memberi jaminan dasar serta pendekatan yang diambil akan lebih baik daripada 20 tahun sebelum ini. Sementara itu, Amerika Syarikat dalam reaksinya mahu kumpulan Taliban mengotakan janji yang dibuat. Ia terutama menghormati hak penduduk awam dan wanita. Jurucakap Jabatan Negara Ned Price berkata Amerika akan mengikuti rapat perkembangan mengenainya dan berharap mereka dapat melaksanakannya. Taliban ketika era pemerintahannya pada tahun 1996 hingga 2001 mendapat kecaman dunia selepas menyekat pendidikan terhadap wanita. Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB akan mengadakan sesi khas susulan mengambil alih kuasa oleh Taliban ke atas Afghanistan. Mesyuarat yang akan diadakan di Geneva pada 24 Ogos itu diadakan atas permintaan rasmi oleh wakil Pakistan yang merupakan penyelaras Pertubuhan Kerjasama Islam dan Afghanistan. Sehingga kini 89 negara menyatakan sokongan untuk sesi berkenaan. Ia termasuk 29 daripada 47 negara anggota Majlis Keselamatan. Sebanyak 1/3 atau 16 sokongan negara anggota diperlukan untuk menjadikannya kenyataan. Kesatuan Eropah EU dalam pada itu menyatakan hasrat untuk mengadakan pertemuan dengan Taliban. Menurut Ketua Polisi Luar EU Joseph Borrell, Taliban telah menang dalam perang di negara itu dan mereka perlu mengadakan dialog dengan kumpulan tersebut. Borrell bagaimanapun berkata ia tidak bermakna badan itu mengiktiraf Taliban dengan mudah. Sementara itu, dua rakyat Malaysia masih berada di Afghanistan. Perkara itu disahkan Suruhanjaya Tinggi Malaysia ke India yang turut ditauliahkan ke Afghanistan. Suruhanjaya Tinggi itu memaklumkan mereka bertugas dengan organisasi bantuan antarabangsa di Kabul. Seorang lagi rakyat Malaysia yang bekerja dengan institusi kewangan di Kabul sudah selamat kembali ke Malaysia awal bulan ini. Suruhanjaya Eropah menyediakan kira-kira $3.5 juta sebagai bantuan kecemasan kepada pasukan bantuan bagi membantu mangsa gempa bumi di Haiti akhir minggu lalu. Pesuruhjaya Pengurusan Krisis EU Janice Lennart-Kick berkata EU akan menggerakkan sokongan dan bantuan yang diperlukan. Jumlah korban kini mencecah 1,941 orang dengan hampir 10,000 lagi cedera. 60,000 buah rumah musnah manakala 76,000 kediaman rosak. Lebih 1.5 juta penduduk hilang tempat tinggal. Seramai 47 pendatang dikhuatiri maut di perairan Mauritania selepas sebuah bot ditemui hanyut selepas menghadapi masalah enjin. 7 individu ditemui terselamat di dalam bot berkenaan. Menurut pegawai migrasi antarabangsa Nicholas Hockert, bot berkenaan dipercayai meninggalkan Barat Sahara 3 Ogos lalu menuju ke Kepulauan Canary. Kesemua penumpang adalah dari Afrika Selatan. Bot tersebut telah hanyut selama 2 minggu sebelum dikesan pengawal pantai Mauritania dekat perairan Nuatibau kemarin. Sukan tenis Cincinnati Masters Simona Halep meraih kemenangan pertama sejak mengalami kecederaan pada betisnya Mei lalu. Dalam pusingan pertama, bintang Romania itu mengenepikan finalis 3 kali Magda Linette dari Poland 4-6-4 3-6-6-1. Bintang Britain Joanna Konta pula terpaksa berundur awal apabila tewas 6-3 6-7 2-6 terhadap pemain Czech Carolina Mukova. Dalam persorangan lelaki pula, juara 2017 Grigor Dimitrov mara ke pusingan kedua selepas menumpaskan pemain pilihan ke-13 Roberto Bautista Agut 6-3-6-4 turut mara pemain tuan rumah Sebastian Korda yang mengenepikan bintang Serbia Laszlo Djere 6-4-6-4. Pemain pilihan ke-9 Hubert Hurkacz menewaskan Alejandro Davidovic Fokina dari Spanyol 6-1-6-7-6-1. Sekian berita yang disunting oleh Norizan Omar dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.